Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Perpustakaan Negeri Sabah Headquarters Kota Kinabalu. Pada 9 Ogos ini, Sabah State Library akan menganjurkan satu event mantap untuk semua rakyat Sabah berdekatan KK, iaitu Night at the Library. Dan ada banyak perkara yang ataupun program menarik yang telah disediakan, dan tahun ini sasaran kami adalah akan lebih ramai lagi penyertaan. Untuk tahun ini. So jadi jom datang beramai-ramai ke Night at the Library HQ pada 9 hari bulan Ogos ini, bermula 3 petang sehingga 12 tengah malam. Dan untuk keterangan lanjut, follow semua social media mereka, dan juga bolehlah cek di website mereka di www.library.sabah.gov.my hari ini. Pangkis. Hoi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ricardo. Dan saya Kenny. Kami dari Kinabalu Podcast, The number one podcast in Sabah. Super legit. Dan apa yang sedang berlangsung sekarang, kami punya setup sangat berbeza. Kerana kita berada di mana, Ken? Sabah State Library Headquarters. Wow. Dream come true lah for me, because I always want to podcast di library. It can make me look more genius lah. Okay. For you genius lah, and for me I feel highly educated. That's totally actually correct. Kita engage lagi sekali lagi dengan Sabah State Library. Kita ada few episode pernah kita bercerita juga dengan pengarah Tuan George hari itu. Tapi kita engage lagi sekali lagi, dan kali ini kita mau promosi satu event yang bagi saya menarik. Me too. Kerana dia berlangsung kali ketiga, tidak silap saya, di mana dia bermula pada 2023 dengan 4,000 orang participants. Banyak tu. Dan 2024 ke 8,000. Dan tahun ni kita timbak pergi 12,000 lah. Kira projection lah kan. 4, 8, 12, next dia 20. Kita kasih pening staff library, suruh dong jaga 12,000 orang datang tu malam. So untuk bercerita tentang program-program apa yang ada ni, kita ada special person, special guest juga. Yes sir. The first part ni kita mau cerita directly kepada Puan Karen John Tundu ya, yang mana dia ni adalah orang bilang bukan saja bendahari for the library. Dia handle kita punya payment lah kira. Tetapi dia juga adalah pengurusi untuk Night at the Library di HQ. So selamat datang Puan Karen. Welcome to the studio. Terima kasih. Apa kami mau panggil Puan ke apa ni? Macam mana Puan? Boleh panggil lah. Karen saja pun okey juga. Okay. Hi. Alright Karen. Karen, kita kenal-kenal dulu sebelum kita cerita pasal apa ni Night at the Library ni. Yang kami tahu ni Night at the Museum, which is the movie, right? 1 and 2, right? Adakah dia diinspirasikan oleh itu? Kami pada tahun 2023 kami ada brainstorming untuk yang Minggu Perpustakaan EJK Induk. Jadi adalah yang cerita-cerita macam yang saya ingat lah pada ketika itu, yang kita buat satu aktiviti yang lain dari yang lain. Jadi macam adalah yang nama yang Night at the Museum, semua tu keluar apa semua. Habis itu ada nama movie kan pada ketika itu. Jadi pada ketika itu kami try mau buat satu satu aktiviti yang sampai tengah malam orang di library. Dan bersyukur juga kepada mantan pengarah pada ketika itu, Puan Hajah Fatimah Abdillah, yang approve ini aktiviti. Sebab tidak pernah kan ada aktiviti yang sehingga tengah malam yang mau target ramai orang datang, yang stay sehingga tengah malam tu. I see. I got Karen. Dari first time saya dengar pasal Night at the Library ni, I am intrigued. So memang tergetar hati saya mau tanya lah, why not dari pagi sampai ke tengah malam? Why is it from 3 PM? Any rationale for that? Sebab pada waktu pagi memang orang biasa pergi library. Sebab library kan dia ada perkhidmatan dia sehingga jam 2 petang, weekend kan. Jadi yang weekend tu, yang selepas pukul 2 petang tu,
ataupun selepas pukul 5 petang tu, yang weekend tu, terus library tu kan tutup dan Isnin hingga Jumaat pun sampai petang tutup. And also people are still needing the usage of the library itself. Nanti terganggu juga orang yang betul-betul mau pergi kan. Betul juga. One of it lah. Tapi saya mau kenal Karen dulu. Karen ni asal dari mana Karen? Saya asal dari Putatan Pinampang, because in the middle juga kan Putatan Pinampang sama juga lebih kurang. How long have you been working with Sabah State Library ni? Saya kena transfer sini dari tahun 2022. Dari? Saya dari JKR. Sebelum tu saya di Jabatan Hidupan Liar. Sebelum tu saya dari Jabatan Bendahari Negeri Sabah lah. Okey. Banyak pengalaman sudah ni kalau begini. Daripada hutan, dari hidupan liar. Kan, hutan tiada, hidupan liar. Hidupan liar. Hidupan liar ada. Jalan-jalan berlubang ada JKR for example lah. Contohlah. Construction di Kota Kinabalu lah. Contohlah. Dan juga lepas tu pergi Bendahari pula. First di Bendahari sebab saya memang staf Bendahari. Anda lantikan anda Jabatan Bendahari Negeri Sabah. Jadi selepas kena di Jabatan Bendahari dalam lebih kurang 6 tahun begitu, saya kena attach di Jabatan Hidupan Liar lah, sebagai pembantu tadbir kewangan di sana. Lepas tu saya dinaikkan pangkat ke Jabatan Kerja Raya sebagai penolong accountant. Lepas tu selepas dalam tempoh setahun lebih 2 tahun begitu, saya dipromote menjadi accountant di Jabatan Kerja Raya. Lepas tu kena pindah pergi sini sebagai accountant di sinilah. Jadi yang tadi yang Bendahari itu kan mau tukar nama pergi accountant tu, habis nanti takut orang tersilap. Okay. I see. Okay, how long is the process? Berapa lama ni? Daripada berapa tahun sudah ni? Macam di sini library berapa tahun sudah? Almost 3 years sudah. Almost 3 years. Okay. Let me just guess. Kau punya background dulu kau ambil apa? Kau teka kah apa dia ambil? Accounting. Yeah. Is it? Betul kah? Ya betul lah. Mau guess. Betul lah. Right. Okay, so 100 marks for you. Yes. Yes. Hit 10 more. Yes. Patut saya yang jawab tadi itu. Ya. Tapi saya dah dapat 100. Tak apa. Ada soalan lagi selepas ni. What is your obstacles usually as a sudah lama dalam accountancy ni kan, menjaga account ni, terutamanya di library. Kita mau khusus pada library lah. Apa obstacle yang selalu terima selain daripada klaim-klaim yang agak mungkin ada diatur dan sini sana, macam mana, apa obstacle, apa yang susahnya? Sepanjang saya di library, saya rasa tiada yang susahnya. Itulah sebab ada masa untuk sama-sama beraktiviti sama diorang. Saya rasa saya enjoy kerja di sini, dan setiap yang macam apa-apa obstacle yang kami jumpa, kami sama-sama we sit together and we find the solution together lah, begitu. Okay, nice. Ada peminatnya buat di sini. So maksudnya tiada obstacles lah. Basically kalau ada masalah kamu bergabung semua. Basically macam contoh lah, macam kalau diorang macam ketua-ketua bahagian cakap yang kami mau buat contoh lah macam ini dulu mini cinema ni last year baru ada ni. Dia ni yang baru oleh Puan Harita lah. Jadi si Puan Harita ada vision yang dia mau upgrade ini, dia punya tingkat 4 hypermedia kan, yang di luar tu lah. Dia mau upgrade. Jadi sebab setiap tahun memang sudah ada peruntukan yang diperuntukkan. Jadi bila tiba-tiba ada idea pop up tu, jadi itulah bila kami work out together. Jadi kami sama-sama, Puan Harita akan buat paperwork, lepas saya akan bantu dia dalam dari segi yang membantu dia yang sampai ke MOF punya apa semua tu lah. Jadi bila dapatlah begini. Begitulah kami menyelesaikan masalah di sini. Baik, sangat bersatu hati. Betul. Tapi kalau dari segi buku itself lah, do you read books? Untuk semenjak saya di library, saya sudah start baca buku. Awal tahun ni ada tu kan, apa tu? Coffee Bean, How to be a Coffee Bean. How to be a coffee bean? Dia quotes je dalam tu buku. Okay. Is
Is it good? Is it good? Ya, ada satu quotes dia yang saya suka sampai saya kasih jadi wallpaper sekejap. Okay. Boleh kita dengar apa quote di Coffee Beans ni. Ini sempena saya pergi menjawab exam betul sebagai motivasi. Okay. Jadi yang ini kan yang quotes yang saya paling suka dalam yang The Coffee Beans tu. The quotes number 111, finish strong. In everything you do, finish strong. Finish by sprinting across the finish line. Finish with nothing left in your tank because you gave your all. Finish each day knowing you gave your best. Finish with no regrets. Wow. Gitu. Ini kita kasih reels. Lepas tu kita kasih background music lah. Oh ya, betul. Jangan yang galau-galau punya, yang patah-patah hati punya. Itu yang kami ambil tu, yang dari suruh tu yang kami guna. Steku lah. Statue dia orang suka menari tu. Bagus tu. So kira tengok. talking about books and everything, kau cakap tadi kau baru mula baca buku ni tahun ni. Before this you don't really read that much book atau macam mana? Baca juga buku. Kami ni lebih kepada baca perkeliling, baca query, baca akta perbendaharaan. Kira baca buku juga. Buku juga. E-books pun baca juga, e-books. Lepas tu kalau buku during my dululah time sekolah rendah kan. My mom suka kasih beli kami tu novel Ahadiat Akasha. Oh, Ahadiat Akasha. Ya. Bagus. I am left out. Apa tu? Oh, kau Google lah. Dia memang di kalangan remaja-remaja dulu dia sangat up lah. Dia ada yang Legenda Budak Setan yang paling famous sampai kena jadi movie. Betul. Tapi selain itu dia ada juga buku-buku yang nipis-nipis dari tu Legenda Budak Setan lah. Tapi adalah saya baca buku. Yalah, kalau enggak macam mana jadi accountant kalau enggak baca buku kan? Ya, betul. Tu baca sifir tu. Lepas tu saya suka juga baca buku yang Chicken Soup of the Soul. Chicken Soup. Dia ada juga buku. Lepas tu dia ada juga kena kasih main jadi TV series di NTV7 dulu. Ya. Kan? Betul. Karen, out of this jabatan yang kau sudah pernah pergi ni, mana? Okay, semua best lah. Tapi mana yang paling best? Library lah. Library? Why? Because di sini banyak aktiviti yang luar dari accounting. Maksudnya yang kami boleh involve. Wow. Ya, macam selain saya punya tim pun yang account team pun boleh involve macam ni lah. Banyak aktiviti yang bersama dengan selain dengan calculator. Okay. Kalau dulu memang itu saja lah. Ya, itu saja. Alright, bagus. Yeah. Best. Inklusif lah. Nice. Okay. Yang ada di belakang sekarang ini adalah Night at the Library. Kita mau cerita pasal Night at the Library. Karen, macam mana ni dia punya lonjakan dia punya yang participants yang masuk setiap tahun tu sudah daripada start kamu buat 2023 tu sangat massive dan sangat besar. What do you think the reason why Night at the Library ni makin lama makin banyak pula? Sekali ni tahun lagi mungkin meletup mungkin. We don't know. Yang actually kan yang 2023 itu first time kami buat. Kami tidak expect yang orang akan datang begitu ramai. Goodies yang kami sedia pun sangat sedikit pada ketika itu. Dan pada ketika itu hujan. Jadi itu orang kan dia datang macam ikut hujan pada ketika itu. Jadi kan jadi yang pada ketika itulah first time yang ada storybook booth competition. Itu nanti akan kena explain oleh Puan Aina lebih lanjut. Yang itu lepas tu ada lagi yang ada magic show apa semua tu lah pada ketika itu. Jadi mungkin yang 2023 kenapa orang datang sebab orang first time nampak Night at the Library tu kan dan diorang mau tahu apa yang ada di sini, apa yang aktiviti ada sebab di poster kami pun kami sudah kasih tahu juga ada magic show, puppet show, bedtime storytelling, ada food truck, ada yang macam-macam lagi lah. So how's the promotion? How kamu kasih sebar ni cerita? Kamu pergi sekolah-sekolah atau macam mana? Social media kah? Social media. Pada ketika 2023 kami ada satu poster kecil saja yang di sana tu di dekat tu kami punya billboard punya tulang tu di sana dan kami punya media team yang under Puan Antonia dia orang promote di social media. Selain tu kami post di status WhatsApp dan kepada sekolah sebab kalau library buat apa-apa aktiviti yang berkenaan dengan
budak-budak sekolah. Pembelajaran Jadi sekolah. yang first sebelum promote pergi sana, kami library punya pihak akan tulis surat kepada PPD lah. Selain tulis surat tu, diorang akan brief dengan yang cikgu-cikgu apa semua. Jadi cikgu-cikgu tu yang akan kasih sebar dengan murid-murid tu lah untuk penyertaan apa semua lah. So basically diorang pergi sendiri kah ataupun diorang mengikuti kumpulan sekolah kah atau macam mana? Kalau untuk pertandingan-pertandingan, diorang akan datang ikut kumpulan sekolah. Oh, I see. Sekolah yang bawa lah. Ya, Tu, kalau yang macam pertandingan storybook boot competition tu, diorang akan datang sini sehari sebelum bersama dengan cikgu diorang lah untuk set up itu booth semua. Jadi yang the next day tu, memang diorang datang sama cikgu diorang jugalah. Okay. So the whole building ni full with activities lah. Not the whole. Okay. Ada certain level sampai certain level saja. Itu pada sekarang punya kah yang kami upcoming kah ataupun dari dulu memang Dari begitu? dulu, dari dulu ya. Dari dulu memang sampai level 3 saja. 2023 sampai level 3 saja. 2024 ini ada kena rasmi oleh itu dokumentari Bobo Hizan. Last year ada Bobo Hizan datang sini. Dia orang buat live anulah macam lebih kurang beginilah yang live dokumentari last year. Reunite. Ya, jadi this year ada live podcast lah. Okay. Yang bersama yang golongan profesional. I see. Wow, amazing. Yang akan dikendalikan oleh kamu lah. Yes, Thank you of very course. much. So Thank you. can I ask more about the program itself lah yang kamu boleh cerita untuk part kamu ni Karen. Apa lagi program? Apa yang orang boleh selalu nanti-nantikan yang selalu ramai penyertaan? Yang selalu ramai penyertaan kalau dari pada tahun ini kami ada improvise sikit kami punya activity ni di mana kami touch student, lepas tu kami touch juga the community, lepas tu kami touch juga yang golongan berkerjaya profesional lah. Macam tu. Jadi apa soalan kau tadi tu? Soalan saya apa yang antara program tu program apa yang paling banyak orang sertai? Yang akan sertai lah. Okay. Untuk tahun ini yang sekolah-sekolah tu yang storybook boot competition tu confirm penuh tu. Okay. Itu memang sekolah-sekolah cikgu-cikgu setiap ini recite kan? Dia orang recite kah atau dia orang baca? Diorang ataupun macam mana? Tidak, ini diorang akan bercerita. Diorang akan storybook boot competition ni kan, diorang akan pilih satu buku cerita. Okay. Jadi dalam buku cerita tu diorang akan pilih satu babak yang diorang suka. Jadi bila macam pengadil tu datang, ini yang time kena pengadilan ni, yang jam 3 punya ni. Jadi pengadil tu datang, jadi di sana diorang akan kasih express yang lakonan tu semua lah. Ikut tu babak. Jadi maksudnya dia punya tujuan kenapa diorang dinilai begitu, itu menunjukkan yang diorang menghayati apa yang diorang baca dan diorang faham apa yang diorang baca. Dia solo kah atau macam mana? Dia berkumpulan, dia grup tu. Dia grup. Tengok apa watak yang ada di situ lah. Apa watak. Kalau dia jadi Peter Pan lah. Kalau dia jadi pun dressing pun tukar Peter Pan. Kalau amazing. Ya, itulah yang budak-budak sekolah tu suka tu. Ya, kalau diorang jadi Aladdin, yang diorang jadi Jasmine, begitu semualah. Amazing. Jadi semua sekolah lah within KK ikut. Yang mampu dan ada masa untuk ikut lah. Kami open kepada 4 daerah supaya dia akan jadi peringkat negeri. Kan? Betul. 4 daerah. Jadi di KK, Pinampang, mana lagi tu? Tuaran, Papar. Ya. Wow. Ya, dia terus peringkat negeri lah tu kalau Ya, begitu. jadi sijil diorang tu peringkat negeri lah. Betul. Macam tu. Untung lah budak-budak. Ya, untung. Sangat untung. Kalau macam kita ni Kota Baru tu night at the pasar. Naik tetamu. Tamu mana bukan iyalah sebab But anyway, tapi kita boleh wawarkan juga kepada anda semua untuk datang ke Night at the Library pada 9 hari bulan Ogos ini nanti. Dia kali ini terbuka ataupun kamu masih terima yang sekitar 4 daerah tu saja? Terbuka sudah. Jadi siapa-siapa lah. Yang pertandingan tu yang 4 sekolah tu, 4 daerah tu lah, 4 daerah tu. Tapi yang pengunjung tu satu Sabah mau datang sini pun boleh. Waina satu Sabah banyak. Lepas tu satu Sabah datang lagi pergi Tawau nanti pun begitulah. Ya. Tawau kita cerita lepas ni. Tapi untuk 9 hari bulan Night at the Library ni kamu datang ramai-ramai, banyak program-program yang tersedia. Apa program lagi yang kamu boleh cover? Ya, kita kasih list down lah. Yang kami boleh cover, bukanlah yang kami boleh cover, yang kami akan buat pada malam itu. Maksud saya bagian Karen cover lah, sebab pada pon normal lah cover lain lagi nanti kan. Oh ya. Oh ya, tidak boleh juga tak mahal. Betul. Tak excited pula. Kan? Okey, jadi
pada malam itu kita akan ada food truck. Lepas tu kita Berapa truck? Berapa banyak food truck? Nah, itu yang saya mau tahu tuh. Ya, itu ikut berapa capacity yang diorang datang lah. Yang last year macam ada 10 kata. banyak tu. 10 kan datang banyak last tu, year. Oh. Lebih kurang lah kan. Sedap tu. Dah lah plus minus 5 lah. Lebih kurang macam mana tu last year tu? Nanti taruh banyak sajalah. Taruh banyak saja. Taruh ada banyak food truck saja. lah. Ya Okay, ada food truck. Blok pun Lepas banyak tu. ya lepas tu yang di futsal kami tu bila kamu datang tu kan ada futsal. Ya. Di sana ada bazar, night bazar at library. Jadi di sana nanti adalah yang berjual-jual di sana tu. Apa-apa jualan salah? Apa sih yang Macam pasar yang malam macam lah. dia ada kek batik kah, dia jual toys Wow, kah, dia amazing. jual minuman kah, yang apa-apalah di sana tu. Macam mana mau ambil tu slot tu? Book. Kalau berminat nanti boleh kasih tahu saya tu. Itu Boleh binsang. ya boleh binsang. Itu lepas tu selain itu pada tahun ini yang akan ada special di Kemuncak tu. Tapi kami belum ada lagi nama yang sesuai untuk itu aktiviti. Tapi dia akan ada satu konsep macam galau. Tapi dia bukan galau yang patah hati itulah. Dia macam yang pada malam itu akan ada music. Mungkin sama ada tu music dari yang apa tu, dari yang kena kasih main dari apa-apakah ataupun live instruments band. kah? Live Ya band begitu. lah. Antara itulah. Habis ini kami masih belum, tapi memang ada, belum memang finalize ada. lah, belum finalize. Okay. Belum finalize yang tajuk tu, tapi Okay. memang ada. Jadi pada malam itu ya orang yang pengunjung berpeluang untuk mengekspresi diorang punya Sajak. perasaan Ui. melalui sajak kah, puisi kah. bagus lah. Ya. Wah. Macam tu lah. Kalau Karen diberi peluang untuk ambil tu bahagian apa yang mau Karen mau ekspreskan? Ekspres betapa bersyukurnya saya berada pada ketika itu. Bagus. Itu dia. Boleh panggil tu malam galau di Malam perpustakaan. galau, ekspresi. Ekspresi malam galau kan? Ya. Why not? Ya. Yeah. Itu macam yang surprise lah nanti nama dia tu lah. Macam tu. Bagus. Sebab Sama, ya atau itu tidak? pun salah satu yang first kena buat ini tahun kan. Wah, banyak exciting. upgrade daripada tahun ke Upgrade. tahun lah. Dari pandangan Karen lah, what do you want pencapaian tahun ni, tahun 2023, 2024, what do you want to have to achieve? What do you want to achieve for this coming up in 2025 punya? Yang 2025 punya ni kan, because kami sudah build ni activity ni program, kami sudah structured dia, yang kami sudah sentuh yang 3 yang tadi itulah yang saya kasih tahu tu kan, yang the student, the community and the professional. Jadi lepas tu memandangkan saya di bahagian account kan, jadi nampak yang macam yang apa yang dibelanjakan tu diberi berbaloi dan kepada yang sepatutnya lah, macam benefits to all of them lah Everybody kan lah. yang diorang boleh datang sini secara percuma untuk mengekspresi apa semua. Jadi di samping itu yang paling penting tu kita kasih tahu, yang kita kasih keluar itu message yang selain daripada menyanyi lagu-lagu patah hati, kamu juga boleh mengekspresi melalui pantun, syair. Kamu boleh buat sendiri itu syair, terus kamu boleh baca sana kan, macam tu. Very Wow, nice. amazing. Yeah, it's a corner lah. Macam apa orang panggil ni, open mic lah. Kira open mic for Yeah. puisi lah. Yeah. That is the penutupan pada malam itulah, yang selepas penyampaian hadiah untuk pertandingan-pertandingan tu. Jadi kita terus start dengan yang ekspresi begitu sampai until habis. Kalau limpas pukul 12 pun okey juga. Last year pun limpas pukul 12 masih ada orang juga. Masih Until ada orang 1-2 o'clock pagi tu last year. Macam mana? Wow. Banyak lah, ribuan kereta lah tu tengah parking di sini. Macam mana? Ya. Sampai di luar-luar lah orang parking lah. Sampai yang 2023 si Puan Antonia kan sampai kena telefon trafik sebab kami tidak expect orang datang begitu ramai. Jadi trafik telefon polis atau trafik kat telefon dia tanya what's going on. Jadi yang 2000 last year kami sudah ada rela lah. awal lah. Ya, kami guna rela last year. Jadi itu rela kami, banyaklah rela kami last year yang kontrol itu apa semua. Traffic flow Ya, semua. tapi kami juga minta kebenaran daripada Kementerian Pertanian, daripada DBKK untuk yang parking rimba, dan daripada yang Lembaga Kebudayaan punya pengarah lah untuk kami guna parking. Kami kasih tahu pukul berapa. Jadi diorang boleh sebab diorang pun ada pengunjung masing-masing kan juga. Alright, Karen, we give you a chance to promote the event. Let's go. I thought we were doing that Yeah. dari tadi. Now you say it's Okay. it's properly for you lah. Okay.
kepada orang ramai, ambillah peluang ini untuk merasai sendiri, terutama kepada aktiviti-aktiviti baru yang ada dan akan dijalankan pada Night at the Library di Ibu Pejabat pada 9 Ogos 2025 di Ibu Pejabat tu di sini lah kan. Betul. Betul. Lepas tu saya terus cakap yang di Tawau punya tarik lah. Boleh Macam juga, mana? boleh juga. Dan juga di Night at the Library ini juga akan dijalankan pada 16 Ogos 2025 di Perpustakaan Negeri Sabah Cawangan Tawau. Di sana tahun ini julung-julung pertama kali yang 2 tempat kena buat. Wow, amazing. Jadi kamu Nice. ramai-ramai kamu datang pergi Night at the Library, yang mana kami pun akan datang juga lah for sure lah. Yes, Because for kami ada sure. slot sana. Kami sangat intrik apabila bercerita tentang ilmu-ilmuan ini. Kenapa? Sebab library ini adalah pusat ilmu yang mana membentuk ramai modal insan yang sudah menjadi wakil rakyat, sudah menjadi doktor, sudah menjadi macam-macam lah. Susah saya mau cakap. Menjadi accountant pun banyak. So menjadi librarian pun banyak. Ya, betul. So library ini adalah pusat ilmu, dan bagi saya dia sangat relevan hingga ke hari ini. Di mana-mana pun juga di seluruh dunia ni, library adalah pusat di mana orang mencari ilmu dan menambah knowledge dan juga rujukan kepada research mereka ataupun kajian mereka ataupun sekadar ingin mengetahui something yang baru. Yes. Dan library juga menjadi satu tempat untuk family jugalah. Yes. Untuk luangkan Betul. masa bersama-sama untuk mencari ilmu. Betul, Nice. betul. Jadi kami mau mewar-warkan kepada anda semua pada 9 hari bulan ini di State Library HQ ataupun Ibu Pejabat Ibu Pejabat State Library inilah, Perpustakaan Negeri ini adalah kita langsungkan Night at the Library ataupun satu malam bersama dengan Perpustakaan Negeri Sabah. Bermula daripada pukul 3 petang hingga ke 12 malam. Banyak program yang ada. Nanti kita akan cover lagi dengan Puan Nurmila pula selepas ini. Kita akan cerita dengan dia apa barang-barang ataupun program-program yang ada makin menarik ni. Betul, Jadi terima kasih Karen untuk masa anda. Terima kasih. Sama-sama. Kita akan sambung di part yang kedua. Jangan ke mana-mana. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Perpustakaan Negeri Sabah Headquarters. Yes, pada 9 hari bulan Ogos ini Sabah State Library akan menganjurkan satu event mantap untuk semua rakyat Sabah berdekatan dengan Kota Kinabalu, iaitu Night at the Library. Ya, ada banyak perkara dan juga program yang menarik disediakan, dan tahun ini sasaran kami adalah akan lebih ramai lagi penyertaan. Ya, ramai. Jadi jom Ramai. datang, kasih ramai-ramai dia ke Night at the Library Headquarters pada 9 hari bulan Ogos ini bermula 3 petang sampai 12 tengah malam. Untuk keterangan lanjut, jom follow mereka di semua social media mereka, dan boleh cek website mereka di www.library.sabah.gov.my hari ini. Ya, tak perlu lagi music because kita sudah music tadi kan? Ya, betul. Ya, betul. Jadi untuk bercerita di part yang kedua ni, second part ini bercerita tentang mempromosikan di Kota Kinabalu punya event ni. Ya, saya. Night at the Library. Ya, saya. Ya, saya. Bagus tadi Karen bagus ah. Oh, ya. Dia boleh jadi wakil rakyat toh. Dia boleh jadi DJ juga. Articulated sangat. Ya, very. Ya, dia boleh jadi DJ juga. So untuk yang kali kedua ni, untuk part yang kedua ni kita ingin bercerita dengan pengurusi bersama lah. Puan Nurmila ni dia juga pegawai tadbir di Perpustakaan Negeri Sabah ni, HQ. Jadi kita mau cerita program-program yang berlainan daripada yang tadi yang telah diceritakan oleh Karen. Okey. Selamat datang Puan Nurmila. Terima kasih. Ya, jangan gugup, kita tenang-tenang. Lembut suaranya. Ya, Puan Nurmila masih buat kerja ya, jadi kita masih menaik. Boleh, okey. Okey, boleh. Boleh ya. Okey. Puan Nurmila ni berasal dari mana Puan? Saya berasal dari Beaufort. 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 Selamat datang. Ini Ya, ini dari Beaufort. Saya orang Beaufort. Kalau pernah limpas mau sebut ke nama kedai saya? Dari mana kau lah? Yalah kan. Kinamas Oto jual lori. Ya. Saya lah itu. Ya, di Beaufort. Ya. So dari Beaufort dan kini bertugas di library sudah berapa lama Puan? Okey, saya sudah bertugas di library ni selama masuk 5 tahun. Okey. Dan ini adalah jabatan saya yang ke-6. Oh yo. Dia macam ni. Okey. Sebab kami ni pegawai tadbir ni guna sama. Betul. Dan boleh dipindahkan ke mana-mana jabatan lah. PTD betul kan dipanggil? Iya. Oh, okey. Jadi ini adalah jabatan saya yang ke-6 lah selama saya bertugas. Sebelum ini apa jabatan-jabatannya? Okey. Jabatan yang pertama adalah Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Negeri. Oh, okey.
selepas itu saya mula naik pangkat di Jabatan Peguam. Dan selepas itu saya ditukarkan ke Jabatan Perancang dan Wilayah. Selepas itu saya pergi ke kementerian kami sekarang ni, Kementerian Sains dan Teknologi. Tapi pada masa itu dia dikenali sebagai Kementerian Sumber, saya pun kurang pasti. Okey. Selepas itu saya ditukarkan semula ke jabatan ini yang kelima lah kan tadi? Kelima. Yang ini adalah yang keenam. Lepas tu saya pergi pejabat daerah Tenom. Selama 4 tahun. Dan ini yang keenam lah, Perpustakaan Negeri. Macam mana tu Puan pindah-pindah? Apa perasaan Puan pindah kenapa pindah-pindah ni? Sebenarnya kalau bagi saya, secara personal lah, saya sebenarnya baik juga bila dipindah-pindahkan jabatan lain, supaya kita boleh banyak belajar, pengalaman, tengok environment, macam mana cara jabatan itu mengendalikan sesuatu tugas tu lah. Betul. Wah, bagus tu. Pindah-pindah pengalaman apa semua. Besok. Ya. Banyak Cuma knowledge. kalau ada berkeluarga mungkin ada susah sikit lah kan. Itulah. Nanti pindah-pindah anak ataupun dorang stay lah di KK. Probably ataupun di Beaufort. Pulang balik kan. Puan, so sini sudah 5 tahun is it? Ya, 5 tahun. Wow. Di mana dalam 6 tu, di mana yang Puan paling lama bertugas? Adakah sini ataupun ada lagi tempat semua lain? sama rata. Lebih kurang 5 tahun. Tapi rasanya macam di sini saya dah terlebih setahun lah. Terlebih setahun. Mungkin pension di sini. Tidak. Lama lagi. Lama lagi. Mungkin peluang untuk ditukarkan tu masih besar, tinggi. Tapi how do you like library, Sabah State Library? Puan suka atau macam mana? Sebanyak yang 5 jabatan yang lain tu, saya secara peribadi ini adalah jabatan yang banyak mengajar saya macam mana mau menghandle tugas. Sebab ini kan daripada setiap jabatan pertama, kedua, ketiga, keempat tu, ini adalah jabatan yang saya sampai level pegawai tadbir tu. Jadi maksudnya saya banyak pengalaman di situlah, di sini library. Banyak pengalaman di library, dan library adalah satu-satunya jabatan yang pada mulanya saya beranggapan cuma yang macam biasa-biasa. Buku saja. Tapi walaupun saya di bagian HR, bagian HR, tapi kami juga dilibatkan dengan program-program di library lah. Itulah rasanya ada keunikan sedikit library ini dengan jabatan-jabatan yang pernah saya ni lah. Kiranya don't judge the book by its cover. Yes. So Puan, kita mau cerita juga pasal buku. Do you read book? Puan baca buku kah? Dulu iya. Tapi sekarang ni terus terang memang saya jarang, kecuali kalau masih juga baca buku, tapi kalau di rumah tu saya lebih ilmiah lah. Pada ilmiah saja. Baiklah. So kalau macam zaman-zaman belajar dulu ataupun tengah ni, what kind of book do you like? Apa jenis buku yang Puan baca? Novel. Novel lah. Ahadiat Akasha juga bukan? Novel cinta. Novel galau. Yes, yang galau-galau tu lah. Novel lah. Working 5 tahun di library ini, and what is bagian pegawai tadbir bagian apa ni Puan? Pegawai tadbir in general kah ataupun spesifik punya unit? General lah. Satu Sabah kah punya handle atau macam mana? Satu Sabah. Sebab hari tu kami dah bercerita dengan KP. So dia saya susah juga mau handle ni. Satu Sabah ni, I mean the books punya submission, the buku punya yang rosak, ini data orang yang nak kasih balik dan sebagainya. Tidak, saya maaf tuan. Boleh. Saya sebenarnya lebih handle lebih kepada kaki tangan. HR ya. Lebih kepada kaki tangan lah. Sebab kalau yang buku ni kami ada bagian yang lain lah. Berapa ramai staff di Sabah? Untuk keseluruhannya. Setakat ni kami ada 2. Satu kaki tangan untuk perpustakaan negeri. Satu adalah pekerja sambilan harian. Untuk kaki tangan perpustakaan kami ada seramai 385, termasuk belum termasuk pekerja sambilan harian.
Ini seluruh Sabah lah 385 ni. Seluruh Sabah. Alright. Termasuk pekerja PSH kami seramai 87 orang. Okey, seluruh Sabah juga. Seluruh Sabah. So dalam 400 lebih lah. Ya. Ramai juga Banyak, kerja library. Adakah itu masuk the desa punya ataupun tidak? Belum lagi masuk. Termasuk. Sudah. Ya, termasuk juga. We heard about the desa punya perpustakaan. Ya. Kita cerita hari itu kan. Ya. Wow. I mean, I don't know. I mean, kita pun to be frank macam saya, it's just a book, right? Yeah. Come, pinjam, kasih balik siap. Padahal Itulah. to handle that bukan mudah itulah. Itulah. Terus tidak kasih balik lagi buku. Macam kau. Macam kau. Puan, apa yang berlaku pada 9 hari bulan? Can you share what else, apa yang program selain yang Khairul sudah share, Night at the Library ni? Okey, untuk 9 hari bulan tu saya kongsikan salah satunya lah. Boleh. Okay. Pada malam itu kita akan adakan pentas mimpi dan magic. Uish, mimpi dan apa barang magic itu? Di mana aktiviti aktiviti dalam aktiviti dia adalah seperti petrol science, Okay. magic show, Okay. puppet show, Okay. clown show dan juga photo booth. Okay. Perlu bawa bantal ke tu? Tidak perlu lah. Sebab mimpi kan. Mimpi dan magic kan. Mimpi dan Kira kau magic. tidur lah kan. Amazing. I mean the concept itself macam dia fantasia, dia macam magical. Yeah. I mean based on the poster pun saya nampak macam, wow, very fantasy. So Puan, macam mana decoration akan berlaku pada malam itu? Puan ada dapat idea atau macam mana tahun-tahun sebelum ini? Adakah ini kita dipenuhi dengan hiasan-hiasan deko-deko yang berfantasi atau macam mana Puan? Kira tema lah kan. Biarlah rahsia. Biarlah rahsia. Bagus, soalan yang bagus. Undilah Puan Normilah, bagus. Di cover oleh akta rahsia ni. Kira macam good answer for a good cover jugalah at the same time. But kalau kamu mau tahu datanglah bahkan. Yalah. Betul. Mau tahu datanglah 9 bulan ni. Puan nampak daripada tahun-tahun sebelum ni Puan, 2023 2024 kenaikan yang sangat tinggi, anjakan yang sangat tinggi, orang ramai yang datang. What do you think? Why they come for the second year? Ada ramai lagi 4,000, tambah lagi another 4,000. Do you think apa yang sebab diorang ramai betul ni mau datang ni Night at the Library? Bagi pendapat saya, Night at the Library ni adalah satu program yang boleh menarik minat bukan saja kepada kanak-kanak, malah kepada ibu bapa. Sebab program aktiviti-aktiviti yang diadakan pada malam itu sangat menarik minat untuk pengunjung datang, untuk bukan saja untuk mau tahu apakah aktiviti pada malam itu, tapi macam maksudnya beriadah dengan keluarga sekali. Ya, beriadah dengan keluarga sekali pada malam itu. Lapar-lapar boleh pergi food truck. Iya, betul. Kan. Tapi jangan buang sampah lah datang-datang kan. Itulah. Kau dengar tu 800 tan satu. Itu lain pula kan. Jadi, I think it's like satu bazar yang menggabungkan tempat membaca, activities for the children, for the family, dan boleh makan lagi. Kalau boleh overnight lagi tu, what will happen, man? Lebih pula ni. Overnight macam mana kita mau jaga tu? Boleh tambah budget. I'm just kidding lah, but it sounded like a really nice concept, and I think bagi saya lah kan, bukan saya mau melangkaui atau apalah, I think tarikannya di situ kan, it's the library itself, I think. Yeah. Betul. And also, the fun I think, factor of it. and also people intrigued because of Night at the Library tau. Dan konsep itu bagi saya sangat-sangat menarik. Kenapa? Selalunya orang akan pukul 4 mau kena tutup sudah, pukul 5 mau kena tutup sudah. Dan malam dah pernah orang mau library. Something different ni library something kali different. ni malam lah. Kenapa malamnya dapat? So I think the Night at the Museum punya movie tu pun menarik kurang. Mungkin wow, this show is going to be like that, right? I think so. So orang bilang, and bila orang datang, diorang war-warkan pada 2023, diorang war-warkan tahun depan kita mau datang lagi Galaxy. Jadi ramai pula kan 2024. Double kan? Yeah, double. So this year we are also expecting more than that.
dan kita cuba war-warkan melalui platform kita juga kepada yang berada bukan saja berdekatan tapi yang mampu yang hadir untuk datang pada malam itu, macam Kota Belud kan, yang dekat-dekat Geranau ke Kota Marudu yang boleh datang ke Ningau pun bukan jauh sangat kalau mau pergi kan. Betul. So boleh datang ramai-ramai. So Puan, apa lagi? Boleh cerita lagi Puan, apa lagi program yang ada pada 9 hari bulan tu Puan? Ada Puan boleh sentuh kalau Puan mau promosi, mungkin untuk yang sesuai untuk keluarga kah? Ada tayangan gambar kah? Ada movie kah? Atau macam mana Puan? Kita ada movie juga di MPR. Okay. Di sini kah? Ini kah? Tempat di bawah. Di Aras 2. Okay, Aras 2. Di sana pun boleh tengok wayang juga nanti. Wayang dia apa nanti? Night at the Museum. Dia lebih kepada yang kanak-kanak. Untuk kanak-kanak, bolehlah datang ke nanti di MPR tu lah. Kadang-kadang macam yang macam The Warner Brothers, The Walt Disney punya lah. Betul. Wah, amazing. So itu macam tahun lalu ada movie juga. Ada, memang ada. Jadi macam mana sambutan dia? Ramai lah itu, penuh lah tu. Memang ramai. Penuh. Dalam satu dewan tu memang penuh kanak-kanak. Bukan saja kanak-kanak, ibu bapa pun masuk di dalam tu. Sama-sama tengok. Wah, amazing mungkin kita boleh tengok nanti tu tempat macam mana kan. Boleh kita promosi. So ada movie, ada food truck, ada magic apa tadi? Malam mimpi apa tadi? Mimpi dan magic. Mimpi dan magic. Adakah performance? Ada performance? Nyanyi kan ni tahun? Adakah kita ada macam persembahan nyanyian ke apa di luar ke apa? Basking ke apa? Itu galau sahaja. Galau yang puisi. Galau tu kan. Deklamasi puisi. Kau mau coba? Saya tidak pandai. Saya pandai menyanyi saya. Mau try, kita buatlah. Apa kita mau kita ikut. Dia terbuka kah untuk all ages kah macam mana? Open mic. Terbuka kepada semua. Ada hadiah. Baru saya mau tanya. Dia aktiviti saja. Aktiviti saja. Ya, tidak ada hadiah. Tapi malam itu itself ada pertandingan kah yang ditandingkan ataupun dia memang sebenarnya banyak acara-acara yang dipertandingkan. Cuma part saya ni nanti yang bagian aktiviti tu akan di dengan Puan Harita dengan Puan seterusnya lah. Ya, betul. Baik itu kita akan tanya nanti. Betul. Misteri sikit lah sekarang. Suspense. Terlalu bagus semua jawapan. Biarlah rahsia. Tunggu dan lihat. Yang part saya ni inilah aktiviti ni pentas dan magic ni sajalah. Okay. Alright. Apa sudah tadi pun mimpi dan magic tadi? Apa intipati dia? Intipati dia Petro Science, magic show, puppet show, clown show dan juga photo booth. Photo booth Hari tu macam saya ada bercerita juga dengan Antonia pasal ada itu apa kamu tengok teropong bulan apa bintang ke betul ke tu? Itu nanti yang episode seterusnya lah. Kita cerita itu. Okey. Inilah yang baiknya ni kita punya tujuan ni untuk mengadakan ni magic ni, pentas magic dan game ni magic, pentas mimpi dan magic ni tujuannya adalah untuk menjadikan pembelajaran yang lebih maksudnya yang lebih interaktif lah. Yang lebih interaktif. Interactive learning. Yang kepada kanak-kanak dan juga kepada pengunjung yang datang pada malam itulah. Iyalah dia lebih seronok bukan sekadar saja membaca kan. Betul. I agree to that. Me too. Kadang-kadang orang akan tertidur kan. Kadang-kadang orang macam malas kan baca. Tapi bila interaktif it's gonna be better, right? So budak-budak semua ni as a person kita multiple intelligence lah. So bila dia cater kepada semua senses kita, semua kita boleh belajar. Which is nice this program. It's like a novel. Some people enjoying novel, some people enjoying with the gambar raja, which is the anime for example kan. Ataupun the manga, right? So bila orang baca tu dia macam comic book lah. Comic book turn into the visual dan sebagainya. Dan dia lebih interaktif dan lebih memanggil orang untuk sentiasa belajar secara interaktif lah. Betul. Kan? Kalau dia visual dan ada rasa lagi, 3D, 4D, 6D, all the way 5D, semua deria rasa yang ada lah. Iyalah. Baik, Puan, kita berikan Puan untuk mempromosikan. Sila promosikan pada 9 hari bulan itu Puan. Sila kita bagi satu snippet khas untuk Puan. Datanglah beramai-ramai gitu. Contoh-contoh iklan lah. Boleh. Just kita buat reels terus. Betul kita guna tu.
saranan saya agar semua pengunjung dapat datang pada malam itu bersama dengan kanak-kanak dan juga ibu bapaknya lah, untuk sama-sama bukan saja dapat bersama-sama meramaikan dan juga mengikuti aktiviti-aktiviti yang ada pada malam itu. Bagaimanapun, bagaimana boleh, macam mana kita mau ikut aktiviti? Adakah perlu berdaftar atau macam mana pun? Tidak, dia cuma datang sahaja, walk in, tidak perlu bayaran secara percuma. Wow, free guys. Bagus. Jadi datang ramai-ramai semua. Terima kasih Puan dengan Maksa Puan. Thank you kerana sharing program tu. Nanti kita akan cerita lagi lebih lanjut selepas di episod yang seterusnya. Kita ingin mengawal-awalkan kepada anda semua untuk hadir pada 9 hari bulan di Sabah State Library. Ibu pejabat ini yang terletak di apa ni kawasan di sini sebelah Luyang ke apa ni area Fosang senanglah Luyang. Okey, dalam daerah Luyang. Kamu nampak tu besar, sangat-sangat besar. Kalau kamu jogging, kamu di Taman Rimba tu, Jana Rimba tu boleh nampak juga sekali. Kita mau cuba meramaikan kali ini mungkin lebih ramai lagi, dan apa yang berlaku pada 2023 kehadiran yang sangat memberangsangkan ke 2024, dan ke tahun ini mungkin kita target lebih ramai lagi, yang mana dia bukan saja sesuai untuk kanak-kanak anda, tapi sesuai untuk anda juga yang mungkin berkeluarga, kerana ini mungkin kamu sibuk sebelah siangnya, tapi sebelah malam kamu dah masa, bolehlah bawa family untuk datang. It's a free entrance punya activities, why not? Kamu boleh datang tengok movie, boleh makan. It's a festivities lah yang dianjurkan oleh Sabah State Library. Yes sir. Jadi Puan, terima kasih banyak-banyak kerana sharing anda. Terima kasih. Sama. Ya. Podcast ini dibawakan kepada anda oleh Perpustakaan Negeri Sabah Headquarters. Yes, pada 9 Ogos ini Sabah State Library akan menganjurkan satu event yang sangat mantap untuk semua rakyat Sabah berdekatan dengan KK, iaitu Night at the Library. Ya, ada banyak perkara dan program menarik disediakan, dan tahun ini sasaran kami adalah akan lebih ramai lagi penyertaan. Jadi kita kasih ramai-ramailah dan datanglah ke Night at the Library at the Headquarters pada 9 hari bulan Ogos ini, bermula daripada 3 petang hingga ke 12 malam. Untuk keterangan lanjut, jom follow mereka semua di social media mereka, dan bolehlah cek website mereka di www.library.sabah.gov.my hari ini. Jangan ke mana-mana, ataupun kita terus ke episod yang seterusnya. Saya Ricardo. Saya Kenny. Kami dari Kinabalu Podcast mempromosikan Night at the Library. Ciao, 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 Bella, ciao.